Jibril kata, wahai Muhammad, sesiapa di kalangan umat kamu yang mendapat bulan Ramadan, Allah bagi peluang untuk merasai Ramadan, Allah bagi peluang untuk duduk dalam Ramadan, tetapi dia tidak diampunkan dosanya, keluar dalam keadaan membawa dosa yang sama banyak, dia ini adalah juga golongan yang jauh daripada rahmat Allah. Nabi kata, amin. Wahai Allah, perkenankan permintaan Jibril. Dua kekasih yang paling tinggi dalam alam ni berdoa serentak. Ini yang bahaya apabila seseorang itu diberikan kesempatan untuk berada dalam Ramadan tetapi tidak sedikit pun mengurangkan dosa dia. Dia keluar daripada Ramadan 30 hari membawa dosa yang sama banyak, membawa maksiat yang sama banyak, sikit tak kurang.